Mohon maaf atau berdepan tindakan saman fitnah. Itu ketegasan Ahli Parlimen Baling Dato' Sri Abdul Aziz Abdul Rahim yang memberi masa 4 hari kepada Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng untuk memohon maaf secara terbuka. Ia susulan dakwaan fitnah yang dikemukakan terhadap Abdul Aziz kononnya menerima rasuah daripada konsortium Zenith Construction Sdn Bhd berhubung isu projek terowong dasar laut di Pulau Pinang. Menurut Aziz, Setiausaha Agong DAP itu beberapa kali membuat kenyataan menyebut Ahli Parlimen UMNO Baling dalam isu tersebut bertujuan cuba menghasut dan kelirukan rakyat. Menarik balik semua kes, semua kata-kata fitnah terhadap saya dan Parti Keramat UMNO dan Tabung Haji dan juga rakyat Baling. Sebab beliau telah menyatakan bahawa pengurusi Tabung Haji adakah saya layak ataupun untuk menjadi pengurusi Tabung Haji. Keduanya menyatakan bahawa UMNO yang telah menerima duit tersebut dan telah menyatakan bahawa tidak ada sebarang duit yang diterima oleh pihak beliau. Tapi kenapa disalahkan beliau? Surat tuntutan permohonan maaf itu ke pejabat ketua menteri tersebut dan ke kediaman Guan Eng semalam. Kemarin, Peguam Zenith telah memohon maaf kepada Aziz berhubung tuduhan menerima rasuah RM3 juta selepas menyedari nama ahli majlis tertinggi UMNO dipergunakan kononnya boleh berunding dengan SPRM yang menyiasat kes pembinaan terowong tersebut.